Assalamualaikum dan selamat petang. Jumpa lagi di channel Catman DIY. Okey, dekat tangan saya ni ada satu charger handphone, okey, Type C yang dah pecah kat sini. Okey, dia macam ni. Jadi sebelum ni saya dah tampal dengan selotip penebak haba tu. Okey, jadi dia tak berapa kemas, dia jadi lagi macam ni. Okey. So, hari ni saya cuba fixkan masalah ni dengan menggunakan heat shrink insulation, okey, untuk menyelesaikan masalah wire charger yang pecah ni. Okey, so tanpa buang masa, jom kita buat. So sekarang saya ada yang besar ni, sebab yang sedang-sedang ni tak muat. Okey, jadi untuk pertama sekali saya belah yang ni. Okey, saya belah yang ni, saya letak sini. Okey, saya belah, saya letak kat sini. Okey, macam ni. Kemudian bakar. Okey, nak bagi dia kecil. Kemudian saya masukkan yang besar ni ke dalam. Okey, macam ni. Kemudian api layu. Okey. Okey, dia jadi macam ni. Okey, biarkan dia sejuk sikit. Okey, kita buat lagi. Okey, okey, dia jadi macam ni. Okey. Okey, jadi kat sini dia agak susah nak bakar sebab asalnya yang ni besar sangat. So yang ni kabel ni kecil sangat, so dia jadi macam berkedut sikit lah. So nanti yang ni saya akan potong kat sini. Okey, yang pecah-pecah tadi dah ditutup lah. Cuma kat sini lah yang tak fix sebab pecahnya panjang sangat. Dan nak cover balik yang ni agak susah. So untuk selesaikan masalah getah tu tak cukup panjang, okey, jadi saya ambil lagi lebihan-lebihan getah yang lain. Okey, heat shrink insulation tu sambung. Okey, dan bakarlah sedikit dengan bakar untuk dia lebih mengecil. Tapi dia tak kemas sebab apa? Sebab getah ni dia besar, jadi dia ada limit juga untuk dia mengecil. Jadi dia tak berapa sempurna lah, kecuali kita gunakan getah tu, saiz getah dengan wayar yang hampir sama besar, dia akan jadi lebih kemas lah. Okey, untuk kepala charger tu dia kemas, tapi untuk wayar ni dia tak berapa kemas. So